Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, apabila dah dapat ID MOE D5 yang Teacher K hantar tu, okay, mula-mula sekali pergi dekat ni lah, dekat atas ni, dekat alamat atas ni, type saja portal D5. Okay, portal D5. Okay, nanti dia akan keluar macam ni. Jadi pilih login Google site ni. app.moe.edu.my. Klik yang tu, yang atas sekali ni. Okey, portal D5, dia akan keluar perkataan D5 macam ni. Kalau tengok, dia tulis D5 Digital Educational Learning Initiative Malaysia. Jadi klik apa? Klik yang warna biru, okey? Yang warna biru, klik log masuk. Okey, apabila klik log masuk, automatik dia akan tanya email. Okey, email or phone, tapi bukan phone dia email. Jadi email tu rujuk betul-betul yang teacher berikan dekat dalam ni lah. Yang teacher dah maklum, yang sedia maklum, yang semua dah nampak yang teacher dah berikan tu. Jadi, typekan email kita. Okay, typekan email. Tengok betul-betul. Okay. Biasanya M tolak lah kat depan sekali tu. Ha. Lepas tu diikuti dengan nombor tu lah. Okay, nombor tu anak murid semua dah salin waktu kita dalam kelas. Okay. Ha, tapi kalau tak ada dalam kelas pun boleh rujuk yang teacher baru bagi tu lah. Okay. Ha, masukkan betul-betul. Ada 8 nombor semuanya. Okay, lepas tu alias. Okay, MOE. Lepas tu dash DL. Betul-betul kena masukkan betul-betul. Tengok betul-betul. .edu.my. Okay, lepas tu next. Okay, apabila klik next tu. Okay, lepas tu password ni. Enter your password ni. Teacher pun dah berikan password tu. Okay. Masukkanlah. Password tu saya tak sebut kat sini lah. Okay. Password tu rahsia. Okay. So, masukkan password yang teacher dah berikan. Okay. Lepas tu klik next. Okay. Lepas tu dia akan keluar paparan macam ni. So, ada murid. Nombor 1 murid. Nombor 2 guru. Nombor 3 sekolah. Tak payah usik yang guru dengan sekolah. Hanya klik pada ni. Yang beg sekolah ni. Yang tu murid. Klik yang tu. Okey. Jadi kat situ ada buku teks. Ada aktiviti. Ada aplikasi. Pusat sumber. Email. Kalendar. Maklum balas. Rakan D5. Okey. Lepas tu kat bawah tu ditulis amaran. Murid tidak dibenarkan mengemas kini. Menukar maklumat tarikh lahir. Okey. So kalau nak tengok apa, so boleh klik lah sama ada nak aplikasi ataupun aktiviti. Okay, dia adalah aktiviti-aktiviti dia. Okay, jadi tak apalah kalau dah boleh buka tu dah kira okay dah. Kalau siapa yang dah berjaya buka, mesej dekat teacher dah berjaya buka, dah boleh keluar macam ni. Dekat sini dia ada nama kita lah. Okay, menu murid. Ni, menu murid dia keluar macam tu lah. Okay, macam tu. Okey, so kalau dah keluar boleh dah selesai. Kalau contohnya kamu ada adik-beradik lain dekat dalam rumah tu kan. Jadi boleh log keluar dan boleh masukkan ID yang seterusnya lah. Okey. Alright, so kalau ada adik-beradik lain tu, masukkan ni yang pula yang bawah ni. Use another account. Contohnya ada adik-beradik kan. Kamu ada adik-beradik, ada abang, ada kakak lagi. So sama juga masukkan. Tadi itulah M dash berapa. Ada 8 nombor. Okay. So yang tu rujuk yang teacher dah berikan. Okay. Sekadar itu saja. Selamat mencuba. Kalau ada masalah bolehlah bagi tahu. Okay. Bye. Assalamualaikum.